Okay, Datuk Sri, match Aaron dan Wick sebentar tadi menentang pair daripada Korea, mungkin komen daripada Datuk Sri sendiri menang straight set. Pada saya, Aaron dengan Choi Wick memang kalau saya lihat daripada permainan dia, mereka punya kombinasi yang bagus. Tetapi macam apa yang kita perlu perbaiki daripada gandingan tu adalah kekuatan dia daripada segi power dia yang masih lagi kita nampak kekurangan, dan juga daripada segi kadang-kadang easy mistake bagi poin yang senang kepada opponent. So itu perlu diperbaiki. Daripada pandangan Datuk Sri sendiri, mungkin kemenangan straight set ke atas Korea punya pair tadi disebabkan kualiti permainan Aaron dan Wujib ataupun atas faktor pair yang veteran daripada Korea tu, Datuk Sri? Bagi saya, pertama, of course, kalau saya pun, saya muda kan, macam player kita, double kita muda kan, dan tak seharusnya, macam kita tahu, tak seharusnya kalah dengan pemain Korea tu yang saya rasa sebenarnya tak ada masalah pun sebenarnya. Tetapi macam saya cakaplah, keyakinan daripada corak permainan, apa yang mereka ada, kelebihan yang mereka boleh menang dengan Korea Pair itu tadi, straight game itu, yang mereka harus pegang kerana mereka harus tahu apa kekuatan yang mereka ada untuk menang dengan double pair yang negara lain. So itu perlu tahu, dan ia juga perlu macam kita faham, Lim Pele baru saja dengan BM, dan mungkin daripada segi strategi dia berbeza dengan dulu Pulus jaga dia. So jadi itu yang mereka harus punya perancangan dengan coach, apa yang mereka ingin lakukan apabila berjumpa dengan pair-pair yang mereka punya masalah untuk berdepan. Aaron dengan Sawiki kurang mereka daripada segi serangan. Combination memang bagus. So jadi itu dan itu yang harus coach nampak, lihat dan harus perbaiki untuk beliau lebih jauh lagi. Bagaimana pula pandangan Datuk Sri sendiri dalam match Teo Yee dan juga Ong Yu Sin menentang pair daripada Taiwan tadi, Datuk Sri? Bagus, saya tengok bagus. Memang Teo Yee dengan Ong Yu Sin, memang kalau jumpa siapa-siapa pun dia akan fight sebenarnya, kerana mereka ada power, mereka ada combination yang bagus. Cuma apa yang saya lihat adalah daripada segi kadang-kadang dia ni suka take it easy, dia tak ada fokus bagaimana untuk mendapat poin seterusnya. Apa yang saya lihat adalah bila easy poin yang dia bagi, itu yang dia akan hadapi masalah, kerana untuk dia comeback balik, dia kadang-kadang dia blur, kadang-kadang dia tak tahu apa strategi yang harus dia gunakan untuk mendapat poin yang seterusnya. Dan daripada segi keseluruhan, combination dia memang bagus, dan apa yang ditunjukkan kita pada hari ini melawan Taiwan Pair tu, memang saya puji lah. Walaupun dia kalah, tetapi poin dia memang dekat lah. Berdasarkan undian, kita tengok mungkin bagi Datuk Sri sendiri, kita punya beregu lelaki boleh mara lebih jauh untuk World Tour Final ni, Datuk Sri? Boleh, saya lihat kalau mereka yakin dan konsistensi, kerana walaupun kita kalah, kita belajar daripada kekalahan tu, apa yang kita nak lakukan dalam masa yang singkat ni. Dan bagi saya, coach juga memainkan peranan untuk beri mereka satu motivasi, beri mereka perancangan bagaimana nak main, nak menang dengan opponent-opponent yang mereka akan jumpa, especially yang Taiwan tu. Dan itu yang harus kita fikirkan buat sementara ni, kerana apabila balik dan dia dah boleh buat homework dia. Dan saya lihat Aaron dan Sawiki punya peluang untuk pergi lebih jauh daripada final nanti.